Kerajaan tidak pernah menandatangani sebarang perjanjian maritim dengan Indonesia melibatkan kawasan di Laut Sulawesi yang dirujuk sebagai Blok Ambalat, tegas Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. 85 peniaga gerai di kawasan peranginan Pantai Bisikan Bayu Pasir Putih buntu memikirkan kelangsungan hidup selepas diminta mengosongkan tapak perniagaan mereka awal Julai depan. Kerajaan Sarawak tidak bercadang untuk menaikkan tarif elektrik. Polis menahan seorang lelaki yang dipercayai terlibat dengan kegiatan alung dalam sebuah pesawat di lapangan terbang antarabangsa Senai Rabu lalu. Seorang bekas pemain bola sepak kebangsaan ditahan selepas disyaki menceroboh sebuah bilik hotel yang dihuni seorang wanita di Petaling Jaya Rabu lalu. Polis membuka kertas siasatan berhubung poster tular yang memaparkan ucapan tahniah kepada Ahli Parlimen Seputi Teresa Kok atas pelantikan sebagai pengerusi Felda. Usaha meningkatkan kesedaran mengenai bahaya rasuah bermula dari pendidikan awal kanak-kanak lagi wajar disertai semua sekolah di seluruh negara, kata Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Sebuah pesawat Cathay Pacific membatalkan prosedur berlepas di lapangan terbang antarabangsa Hong Kong akibat gangguan isyarat pada awal pagi Sabtu, menyebabkan 11 penumpang cedera semasa pemindahan kecemasan. Pengasas bersama syarikat eksplorasi laut dalam OceanGate mempertahankan komitmen mereka terhadap isu keselamatan. Bekas bintang tengah Barcelona Sergio Busquets sah menyertai kelab bola sepak Amerika Syarikat Inter Miami.